aku pakai brand ni lah, X Power Exhaust System. Aku tak pernah pakai lagi, so aku nak cuba pakai. Ni dia punya tabung tengah. So ini orang cakap apa, plug and play lah. Dia ada bathtub ni. Cun-cun. Cuba pasang, cuba pasang, tak apa. Aku tak boleh lah, kereta senyap-senyap ni. Mengantuk. Okay. Yang ni dia punya open port. Si nanti lah, dia wajib buat. Okay guys, ciao. Okay, okay. Ni downpipe dia. So, stay tune. Kita kasih bunyi lah, ngantuk lah tak ada bunyi. So ni yang asal punya. Tabung tengah yang asal. Kena stop. Okay guys, ni full system daripada brand X Power. X Power Exhaust System. Dah bikin sikit lah. Macam ni lah, full system dia. Di belakang dia, tengah dia, tu downpipe. Aku nak tukar ni yang original daripada Geely, Proton. Besar gila guys, ni kecil je. So ni dia tabung tengah punya piping. Dan yang baru ni yang lama, tu downpipe dia. So memang cun lah. Okay, sudah siap full system Proton S50 daripada brand X Power. So ni dia punya downpipe dia. Tabung tengah dia pakai macam yang bantal lagi lah. So bunyi tak kuat lah. Tak perlu kau kuat, santai je. So ni dia punya 2.5 inci piping dia. So dia punya tabung belakang, tembak 2 kiri kanan. So ni dia punya muffler. Tip dia, tip. Dia S Power, warna gold lagi. Okay, jom kita cuba start. So ni remote dia. Kecil je, ada on off. Jadi kita start. Kita turunkan dulu. Jadi kita tekan butang on off ni untuk test bunyi dia. 3. Okay, on. Lagi. Lagi. Off. Okay, cun. Settle.